Tamin birahmatika ya almarhumi. Tiap-tiap nak tidur, tiap-tiap lepas mandi baca. Baca baca apa Cik Muna? Macam mana? Doa permintaan kita pada Allah dapat. Itu dah kat bimbang kau ada tu rekod. Macam mana doanya cubalah. Allahumma yassir wala tu'assir tamim birahmatika ya arhamar rahimin. Maknanya apa tu? Ha, maknanya permudahkanlah permohonan aku nak masuk-masuk perguruan. Nak masuk sekolah baca. Exam. Kau ada jemput orang makan tak, Muhammad? Ha? Dah jemput.